10 ya. Pepe. Pepe dia. Loh. 10 seconds left. Loh. Loh. Wah, sumpah. Dia headshot sama Gi. Siapa tau kena. Hai. Bang, kasih lagi. Gak dapat gua. Spike down B. Cutting their vision. One enemy remaining. Yo, lagi gua kaping. Si Sage enggak mungkin healing. Kayaknya dia udah ngasih ke Brim duluan. One enemy remaining. Clutch. Holy shit. Don't mess with this Bayan. Hey, you feel what's good, bro? Oh my god. Wow, you last player standing. Berat banget. Left. Di hook di bawah. One enemy remaining. Tadi dia loncat anjing. Gi. Oh, nice. Gimana? Nah. Kenapa ini? Ini kenapa? Satu lagi. Two sideness. One enemy remaining. Majuin semua. Eh, duit tuh. Last player standing. Halo, halo. Apa-apaan? Itu plan buat mungkin. Santai. Din, tukeran warna, Din. Ntar cok ambil dulu. Oh iya iya iya. One enemy remaining. Satchel out. Satchel out. Get coming. One enemy remaining. Nice. Gua nonton dong anjing. One enemy remaining. Sini guys. I've heard all the stories on this one. Mysteries are mysteries. Oke, buset. 16 gitu itu nanti kena tembak. Apa ada di ini? Cakep. Ya Allah, ada dong minang 8. Satu minang 8. Kelihatan loh. Bakin gitu. Lu, Gi. Gua masih jaga mid, Gi. Kena. Cak, Gi. Wajib makan juga ada cu! Belakang anjir itu belakang sana. Oh itu lu. Hah? Mana sih? Bisa gua gak nyadar mana sih musuhnya. Yang ada ditembak lagi gua.